Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minash rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih wa na'udzu min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مذل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن اجتز في النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا لا تجعلنا فتنه للقوم الظالمين ولا تجعلنا فتنه للقوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم انا نعوذ بك من شرور من عادانا اللهم من اراد بنا سوءا فاسغله في نفسه Rabbana alaikatawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal maseer Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu taala bersama-sama di atas segala kurniaan nikmat dan rahmatnya yang dicurah, dicurahkan kepada kita maka dengan rahmat nikmat Allah taala hari ini kita bersama-sama dapat bersama dalam menjadik ilmu kita bersama insya-Allah kaum muslimin dan muslimat yang kasih sekalian Pelajaran kita hari ini adalah kita sambung daripada zaman kita berada lama dulu dalam buku pembinaan diri kita ni ha, Siapa ada buku pembinaan diri ha, Kita duduk pada ha, muka 126 126 Haa hubungan dengan dalam ruangan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tajuk hadisnya ialah sifat dan gaya hidup mukmin. Ha, sifat dan gaya hidup orang mukmin. Ha, maka dalam matlamat pembelajaran kita, kita belajar hak ini kita nak siapa matlamat kita ini dia. Ini di antara matlamat dan cut pasung hak kita nak belajar hadis ini ni bisa pas sini. Satunya dari segi pengetahuan dan maklumat kita kena bayar dulu sebagai sebagaimana aa, kita ha, perja dulu ikuti cara hal-hal pada dari segi pengetahuan dan maklumat segi maklumat segi ilmu pengetahuan segi maklumat ni ialah kita belajar hadis ni <coughs> kita satu dapat tahu sifat orang yang beriman dengan Allah dan hari akhirat aa, kita belajar hadis ni kita kenallah boleh tahu sifat orang beriman dengan Allah dia akan beriman ikhlas lah mana sifat dia nya. Yang keduanya dapat tahu kewajipan seseorang muslim terhadap tetamu dan keluarganya. Ha, kita belajar hari ini juga kita boleh tahu kewajipan kita terhadap tetamu. Ha, terhadap tetamu, de tetamu mari mah kita gapo kewajipan kita dan juga kewajipan kita terhadap keluarga. Ha, jadi kita belajar hari ini kita bi sapa menteramat ni. Yang ketiga dapat tahu kewajipan Muslim dalam menjagakan lidah cakapannya ha, Ini yang ketiga Kita belajar dia ini dapat kita tahu apa kewajipan Muslim dalam menjagakan lidah dia Bila bercakap <tuh> ha, Itu adalah di segi maklumat dan pengetahuan Dari segi keimanan pula yang keluar segi ke keimanan Kita belajar dia ini kita tanya kita Segi iman nak kuat ke dia Satunya adalah yakin tentang keimanan dengan Allah di hari akhirat. Ha, kita yakin kata ha, kita beriman dengan Allah dan kita beriman dengan hari akhirat tu, we yakin. Yang kedua hendaklah yakin tentang kebaikan yang akan lahir daripada melaksanakan perintah dalam hadis ini. Ha, kita yakin pula kata akan lahir kebaikan bila kita buat Perkara yang mana hadis ni ceritakan kepada kita Hadis ni suruh kita buat ke mana Kita buat mikro hadis ni rakyat ni Kita yakin kata akan timbul kebaikan banyak ha, Ini kita sapan pertama ni Yang ketiga adalah yakin di atas pedah Daripada kata-kata yang baik Dan berdiam di dah Daripada cakapan buruk dan pelesu ha, Kita yakin pula ha, Bahasanya pada cakapan baik tu ada pedahnya ha, pe daripada cakap pemolek, cakap pembaik dan berdiam lidah daripada cakap pemburuk dan pelesu. Ha, kita tahan lidah kita, kita jaga lidah kita daripada cakap buruk tu, ada benda baik sebaliknya. Ha, itu adalah dari segi keimanan. Dari segi pelaksanaan, segi pak petibak pula, segi kita nak buat kerja ni, segi kita nak melaksana, nak lakukan, nak petibak ni, yang pertamanya hendaklah memberi kehormatan dan kemuliaan kepada tamu semenjak disambut kedatangannya hingga bertolaknya. Ha, jadi segi patibatnya kita ni kena buat. Ialah kita sambut tetamu kita berhormat hormat pada dia. Orang mari rumah kita kita berhormat hormat pada dia. Ha, kita sambut dia daripada mula datang hingga sampai dia bertolak. Ya Harmak tetamu ni pun satu macam juga ni, ya ni Nabi SAW bila tetamu nak mari tu Nabi mula-mula sekali Harmak tetamu ni Pakai baju tu dia di molek sikit Ada Pakai baju molek sikit Itu apa-apa dia Masuk dalam arti kata harmak tetamu Nabi yang sambut tetamu Dia ya, pakai baju molek ya Ya ada juga rumah kita ni. ni. Je pakai ke pakai ha. Sambut tetamu tu. Ia, baju tak pakai. tak kena tu. Ia tak kena tu. Ia, tak kena dengan sunnah. Itu dia. Yang kedua, jika nak ada program ziarah keluarga dan adik beradik untuk menguatkan ikatan hubungan rahim. Ia, ini kita belajar di sini segi patibatnya kita ada program kita nak ziarah keluarga ha, kita ni boleh katakan kurang ziarah keluarga kurang ziarah ha, kita ada program sebulan sekali ke dua minggu sekali ke ha? ha, Ah, ah, gi ziarah keluarga ha, kita ada program ziarah adik beradik supaya nak kuatkan hubungan rahim learning ini kalau nak kira tu segi muasalah segi perhubungan ada kereta ada dengan mutu apa tu mudah pada hari tu lagi ini mudah pada zaman dulu pada 40 tahun lepas dah tu. Ha, mudah mudah pada hari itu lagi. Tapi segi hubungan adik beradik tu, lah ni ya kata deh. Ha dia. Kalau dulu tu ya rapat. Kalau pergi ziarah tu ya duduk semalai dua malai, Luar ni tak tahan duduk, tak apa wigi ya. Ha, jadi dalam hidup kita ni kita hendak ada program Anggis ha, dia beradik tu Sebulan sekali ke dua minggu sekali ke tiga minggu sekali ke ikutlah ha, Ikut We -we kata ada ha, Dan ni banyak kita putus Putus dengan, putus dengan hubungan dia beradik Kodoga tu putus tak kenal dah ha, Dia beradik tu Nanti cari pun tak tahu nak cari dekat tu ya. Yang ketiga Hendaklah menjaga lidah daripada kata-kata buruk Ini ha, penting Ini ha, hari-hari kita nak pakai lidah kita ni Jaga lidah daripada cakap kata molek dan gunakanlah lidah hanya pada perkara yang baik tidak kepada perkara yang buruk kita guna lidah tu untuk ke baik molek kalau tak molek tu susah guna kan lidah ni adalah penting sekali yang keempat hendaklah berdiam lidah daripada bercakap sekiranya cakap itu hanya sia-sia sahaja atau ada padanya keburukan dan berdosa kita Duduk dia diamkan lidah daripada dia ha, kalau cakap kalaulah perkara tu hak sia-sia kalau perkara hamolat hak cakap kalau ha, sia-sia saya cakap kalau lidah ni penting dalam hidup kita itulah matlamat kita belajar hadis yang kedatangan ni tiga matlamat tiga segi satunya segi maklumat dan pengetahuan yang keluarnya segi keimanan yang ketiganya segi pelaksanaan Kalau boleh kita sapa sini Sapa mentelamat kita belajar hadis ini Maka hadis manakah yang mana kita belajar ini Ini dia hadisnya Nasul hadis An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qol Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir Fal-yukrim dhayfahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu Wa man kan yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yakun khairan aw yasmut. Hadis riwayat Bukhari dalam rakam 6138 dan Imam Nawawi bawa dalam dalam Riyadhus Salihin rakam 314. Itulah hadisnya. Maksudnya sesiapa yang beriman dengan Allah di hari akhirat. Siapa beriman dengan Allah di hari akhirat? Bertolak beriman akhirat, beriman dengan Allah, dan hujungnya ialah hari akhirat. Wi ini ni semua? Wi Sebab tu tahir tu tak nabi tak mangkan yu'min billah wal yaumil akhir. Siapa beriman dengan Allah, bertaubat kepada Allah. Ini maknanya kita buat apa tu bertaubat kepada Allah kerana Allah. Eh? Ha? Dan tepan aginya ialah yaumil akhir, hari akhirat. Wi hari akhirat? Kita kerja kerana Allah atau lagi pada hari akhirat. Siapa beriman dengan Allah dan hari akhirat Maka Allah ia memuliakan tetamunya ha, dia Kena muliakan tetamu, kena hormat tetamu Orang mari rumah kita, kita tu kena hormat dia Kena melia kepada dia Dan sesiapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat Maka hendaklah ia menghubungi rahimnya ha, Siapa yang dengan Allah dan hari akhirat Kena hubungirrahim. Hubungirrahim. hubungi rahim Allah hubungi rahim Hubungan adik-beradik dan sesiapa yang beriman dengan Allah di hari akhirat Maka Allah yang bercakap Yang baik atau ia berdiam diri ha. Kalau beriman dengan Allah ngerti Di hari akhirat ha, Cakap dengan baik Atau apa duduk dia ha, Tak ada benar baik duduk dia Se -se Cakap apa ha, Itulah rekasan Hadis yang mana ada sama kita Kita tengok pengenjaran hadis ha. Mengajar hadis ini kepada yang mana boleh kita ambil daripada hadis ini insyaAllah Yang pertama Langkah pembinaan diri mengikut ajaran Islam Ialah mengukuhkan iman kepada Allah Dan sentiasa berhubung dan muraqabatullah pada setiap masa dan keadaan Dan setiap kali memulai sesuatu pekerjaan Selalu ingat bahawa akibat segala pekerjaannya adalah akan adalah dikembalinya kepada hari kiamat dan di sana akan dikira dan dihisapkan segala amalannya sama ada kecil atau besar dengan itu dikehendaki pada setiap hati sentiasa berhubung dengan Allah dan hari akhirat supaya setiap langkahnya dapat dijalani mengikut keridhaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nah, ini satu Pengejaran yang mana kita dapat ambil pada hadis ni Nabi kata Mankan yu'minu billah wal yaumil akhir Daripada sini kita boleh ambilnya Apa Langkah pembinaan diri Dan mengikut ajar Islam Langkah kita nak bina diri kita Kita nak pertenar diri kita Mengikut ajar Islam ni Mula dana Ialah mengukuhkan iman kepada Allah Ini penting mengukuh keiman pada Allah ini adalah langkah pertama ha? Eh, dalam kita nak bina kendi kita ni dan sentiasa berhubung dan kepada Allah sentiasa berhubung dengan Allah dan kepada Allah pada setiap masa dan keadaan ha? setiap masa dan keadaan kita kepada Allah rasa kata Tuhan nampak kita Tuh ha? tu tengok kita Tuhan tu tahu kita ha? tu dengar apa yang mana kita berkata Tuhan tu nampak apa yang mana kita buat jadi ini maknanya hubungan dengan Allah Taala. perkara ni tidak ada apa lain pada orang Islam. Ha ha inilah nikmat besar kita orang Islam ni. Ini. Orang bukan Islam yang tak tak, tak tergamam sikit habuk. Kata hubungan dengan Allah dan sebagainya. Ha jadi kita bersyukur pada Allah pada noktah ini. Jadi kita kena menguatkan, mengukuhkan lagi ikatan kita dengan Allah Subhanahu Taala winapok kata kita duduk ni Tuhan nampak kita. Nah. Pada setiap masa dan setiap keadaan, setiap masa, masa, <coughs> masa duduk sore, keadaan duduk sore, masa siang, male, keadaan duduk dalam ramai, duduk dalam sore dan sebagainya, ha, duduk dengan isteri kita, duduk dengan anak kita, kita sentiasa ada hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Tuhan nampak kita. <coughs> dan setiap kali memulai sesuatu pekerjaan selalu ingat bahawa akibat segala pekerjaannya akan kembali kepada hari akhirat Tuhan Nabi kata maka yu'minu billah wal yamil akhir jadi kita napok kata setiap kali kita buat kerja tu kata akibat kerja kita ni pergi pada akhirat masuk ha, kerja kita ni ada buat ni akhirat tempat kerja ah ha, dia kita duduk. Tuhan napok kita dah kerja kita ni akan hatta kepada hari akhirat. Ha tu dia. Jadi dengan itu kita tu apa akan ha, muhasabah diri kita, terasa muhasabah diri kita dan terasa kata kita tu nak beringat. Terkadang kita ni kalau tak ada hak ning ni ya kalau tak laki tu rasa menih sok mu. Ini rasa menih sok Tak kena apa menih. Ya. Ya rasa menih. Bila terasa kata tu tengok dia tu you nak menia dano. Kalau salah teh ke salah. Ha. Kalau betul teh betul. Kik kik teh betul. Ha. ha. kalau kita jadi orang besar, tok nebel, tok kumne, tok gapo, orang rasa tak kena berlaku kita. Ha. jadi kalau ada ada kepada Allah dan ada hari syarat apa kita, maka sudah tentu kita tu akan beringat dari kita kita tu. Jadi Setiap kali memulai sesuatu pekerjaan Selalu ingat bahawa akibat segala pekerjaannya Adalah dikembalinya kepada akhirat Semua kerja kita kelihatan pada akhirat Dan di sana akan dikira dan dihisapkan segala amalannya Di sana lah akan dikira, akan hisap Semua yang buat tu akan dikira belakang dalam kira semua Tak ada sia-sia dah kita buat hari-hari itu Sama ada manusia tahu tak tahu ha? Adalah Allah tahu dan Allah kira benda itu itu dia Sama ada kecil atau besar Dan hisapkan segala amalannya Sama ada kecil atau besar tak kira Amalan kita buat atau kecil atau besar Dihisap belakang Itulah saya kata fa may ya'mal mithqala khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Buat, sikit, buat pun pun sikit pun boleh nampak. Buat kuat bajik sikit boleh nampak. Bajik banyak pun boleh nampak. Kejak ke sikit pun boleh nampak. Ha, begitulah seterusnya. Dengan itu dikanaki supaya hatinya sentiasa berhubungan dengan Allah dan hari akhirat. Ini kanaki. Ha, sebab tu Nabi kata main kan billah Hati kita ni selalu hubungan dengan Allah dan hari akhirat. Supaya setiap langkahnya dapat dijalani mengikut keredaan Allah. Supaya langkah kita setiap kita buat kerja tu dapat keredaan Allah belaka. Betul dengan tuhan kena beringat. Hmm. Itu adalah pengejaran yang pertama. <tuh> yang kedua, mukmin dituntut supaya memberi kehormatan dan kemuliaan kepada tamu yang datang ke rumahnya. Ah, Hak Nabi kata, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yu'krim daifahu." Ha, jadi kita sebagai mukmin dituntut supaya memberi hormat dan bermulia kepada tetamu yang datang ke rumah kita. Hendaklah dia memberi sambutan dan layanan yang sepatut. Ha, jadi kita sambut dia layan dia sepatutlah dan sesuai dengan tetamu itu. Ha, tetamu besar, tamu halus, tamu. Jadi mengikut sesuailah. Ha tu dia. Di sana ada beberapa adab dan cara menghormati tamunya. Di sana ada beberapa adab, ha, beberapa <coughs> cara Ha, kita nak sambut tamu tu banyaklah adab-adabnya dalam hadis Nabi SAW ada sebut banyak di sana ni sini tak lah nak sebut lah sini ni ha, itu perlu pada kita tu ronyak lagi tengok <coughs> kapal katik adab tetamunya ya. <coughs> yang ketiga mukmin juga dituntut supaya selalu menghubungi satu rahim dengan keluarganya hal yang penting juga ya. ha, penting juga ni pun jadi kita ditutup supaya selalu ada hubungan satu Sama ada yang dekat atau yang jauh adik beradik dekat pun baik, hak jauh pun baik kita tu ada hubungan ha, Yang berpangkat atau tidaknya Tak kira lah yang berpangkat atau ada tamneng tu Ada tamneng ni, hak tak ada tak, tak, apa kerja benda, kerja kebun saja Supa belakang, adik beradik belakang Yang kaya atau miskinnya Yang kaya miskin pun supa Jadi adik beradik tu kena hubung belakang Ha, kita itu kita ni hak kaya terhubungi, hak miskin kita tak hubungilah lah. Ha, Ini miskin kita tak hubungi. Ha, hak miskin tu perlu, perlu ada hubung, hubungi lebih daripada kaya lagi. Ini untuk merapatkan hubungan adik-beradik ni. Ha, jadi itulah adalah hadis yang mana ada sama kita ni. Diperintah menghubungi Sejatul Rahim itu bukan setakat dengan keluarga yang mana masih terhubung setelah rahim itu tanpa putusnya tetapi diperintah supaya dihubungi dengan keluarga yang telah terputus setelah rahim itu yang disebabkan ada permasalahan dan sebagainya jadi nak no, ayat pada kita kata perintah suruh hubungi rahim ni bukan kita hubung hak ada hak ada hubung saja hak tak putus dia bahkan dia suruh kita hubung hubungi seturahim rahim ni dengan hak putus dah maknanya kedua-dua tu disuruh melaka bukan suruh setakat hak hubung dah ni suruh hubung lagi dan hak putus tu putus lah tak ada hubung tak hak putus dah pun kita lagi hubungi ha, kita lagi hubungi itu maknanya apa dia hubung seturahim. rahim ya ada kita ni kadang putus lama dah tak ada balas pun tak ada kata tu ada balah kalau hak balah tu kau molek lagi kalau lagi hubungi ha ni tak balah tapi tak ada lagi hubungi jadi putus tak rasa jumpa tak rasa hubungi setahun tak rasa jumpa dua tahun tak rasa jumpa dan sebagainya ni kita pergi hubungi ha, nah, jadi diperintah menghubungi setur rahim itu bukan setakat dengan keluarga yang mana masih terhubung setur rahim itu tanpa putusnya bukan setakat terjedak. bukan setakat tak hudud masih terhubung tetapi diperintah supaya dihubungi dengan keluarga yang telah terputus satu rahim itu bahkan disuruh kita hubungi rahim dengan hak kita putus dah yang disebabkan ada permasalahan dan sebagainya ada permasalahan ada permasalahan ada balah ada kelahir apa ha. putus Ya tempat kita ni kalau sedo balah kelahir tu buat, buat buku kereta sangat ah. Ha? Ha, buku kereta ah. Ha? Buku perenggan, buku kereta gitu itu, itu mah putus hubungan rahim. Ha, jadi kita pergi buat hubungi. Ha. Dan mengembalikan hubungan itu adalah amat penting dan dikanaki dalam Islam walaupun pihak keluarganya tidak menyetujuinya. Ha, jadi mengembalikan hubungan rahim hak putus itu adalah penting dalam Islam ni istilah kanaki daripada kita ni menghubungi walaupun dia tu tak sih hubung kita kena hubung dia tu buat tak sih hubung kita ha, tak sih ha, kita pergi, dia tak samuk tak apa ha misalnya ha dia paling belakalah ha, walaupun begitu pun kita disuruh hubungi orang kita tengok Sebagaimana terdapat satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ada seorang lelaki menceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ada baginya kaum kerabat. Ha, ada seorang lelaki, lelaki mencerita kepada Nabi, dia ada adik-beradik -adik dia. Ha, dengan molek ni. Ini penting ini. Ada seorang lelaki mencerita kepada Rasulullah SAW bahawasanya ada baginya kaum kerabat. Ada adik-adik bagi dia. Saya membuat hubungi dengan mereka. Ha, ni. Lelaki ni mengadu ke Nabi. Saya lagi hubungi dengan dia. buat baik dengan dia. Tetapi mereka memutuskan hubungan dengan saya. Dia buat sewa baik. Ha, ini. kita kira baik. Dia mahu tak sewa baik. Ha, itu dia. Saya berbuat baik kepada mereka Tetapi mereka membuat buruk kepada saya Saya buat baik hmm, Dia buat buruk Di hadiah ke apa Lepas hadiah itu misalnya ha, Ya ada kan ini ha, Buat hadiah kita apa Lepas kita ha, Tolok kita Hadiah makan ni lepas misalnya Mana buat buruk itu Buat tak pada kita Kita buat baik dengan dia ha, Dia buat buruk kita saya berlemah lembut dengan mereka tetapi mereka melakukan kekasaran dengan saya. Saya wal mahlembut be cakap dah. Tapi dia tu kasar. Ha, dia kasar dengan saya ni. Ini adalah laki ni diceritakan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam ngaju hal lah dia ni. Pernah nak buat lagu mana? Maka jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Nabi jawabnya la in kunta kama qulta faka anna ma tusifuhum almal wala yajazalu ma'aka minallahi ma zahirun alaihim ma dumta ala zalik hadhirul rai muslim masyaallah nabi beri tanya semangat pada dia sini ini katalah in kunta kama qulta faka anna ma tusifuhum almal wala yazaldu ma'akum minallahi zahirun alaihim madum ta'ala zadiq hadis muslim nabi kata nabi jawab pada dia, dia kata jika benar ni apa yang engkau katakan ha, kalau benar sumpah kata ni sumpah umur rakyat aku ni ni maka seolah-olah engkau memberi mereka makan debu panas ha, nabi banding ha, nabi banding ya, Mung ki wak baik, dia mu wak buruk pada mu. Mu wak lembut pada, pada mereka, mereka wak kasar pada Mung. mung wak molek, wak hud, dia mu balas huduh. Kalau mu tu apa apa dia? Supa mengkata, kalau keadaan mu ni supa mengkata ni, ni keadaan berlaku tu supa mengkata sengoti, maka Nabi kata, Seolah-olah engkau memberi mereka makan debu panas Seolah-olah engkau memberi mereka makan debu, debu panas Ini adalah apa dia cakap Pak Arak ni Ini bandingan Ini, ini bandingan Dosa yang mereka dapatkan Dengan kesakitan Yang mereka makan debu yang panas Di samping tidak ada apa-apa kesalahan pun Di atas mereka yang berbuat baik itu Malahan didapati dosa besar di atas mereka yang mencuaikan hak dan melakukan perkara-perkara yang menyakiti. Ha, ini maknanya. Maknanya bandingnya ini, seolah Allah pakai annama tusifum almal. Seolah Allah akau we mereka tu makan debu panah. Maknanya ini bandingan dosa yang mereka dapatkan dibanding dosa bandingnya hak mereka boleh dengan kesakitan yang mereka makan debu panah rasa kan makan debu panah buah debu panah masuk dalam mulut rasa kan no. sakit ha, sakit di samping tidak ada apa-apa kesalahan pun di atas mereka yang berbuat baik hak orang buat baik tak salah gapo kita lagi buat baik dia buat buruk pada kita kita buat lembut dia makan kasar kita lek kita tak salah gapo lek dia tu adalah salah Supa eh, Supa kita Supa namanya kata Supa kita pergi makan debu Panah pada dia eh, Malahan dia dapat Dosa besar di atas mereka Yang mencuaikan hak Dosa besar tu boleh pada orang yang mencuaikan hak Dia mahu ni adalah lagi hak dah Dia mahu hak ha, Tak tunaikan hak Dan melakukan perkara yang menyakiti ha, Jadi Lihat kita buat baik tak salah adik dia buat, buat buruk tu salah adik dia. Ha, sebab tu kita ni buat baik lah pada adik-beradik kita. Hak putus hubungan roh indah tu. Kita tak ada salah. Kalau dia buat kasar pun tak ada apa. Ha, kita pergi dia. Ha, dia tak sambut kita ni. Ha, kita boleh kebaikan. Ha, adik dia tu ha, boleh kejahatan lah. Tak nak sambut dan sebagainya. Dan Nabi kata kepada lelaki saat ini-saat ini tu. Ini, dan Allah sentiasa bersama engkau memberi pertolongan dalam mengatasi mereka selama mana engkau masih mengekalkan sifat demikian Allah bersama engkau Allah sentiasa beri pertolongan kepada engkau untuk mengatasi mereka itu selama mana engkau duduk lagu ni mualeklah Allah bersama engkau semua jadi maknanya benda yang baik itu muhsid ihsan yang mana kita buat tu Allah tak sia-siakan kebaikan kita buat tu Allah tak sia-siakan. Walaupun mereka balas perkara buruk, kebaikan tu boleh pada kita, kebaikan. Inilah makna besar hubungan Rahim. Sahubeng Rahim. Itulah noktah yang yang ketiga daripada yang kita dapat dalam hadis ni. Yang keempat, orang mukmin juga dituntut supaya sentiasa bercakap baik dengan perkara-perkara yang menjadi kebajikan dan kebaikan di dunia dan akhirat nanti. Ha, orang mukmin juga ditutup supaya cakap molek. Wa ha, man yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakun khairan aw yasmut. jadi orang mukmin ditutup supaya sentiasa cakap baik. Cakap molek sama kita. Dengan perkara-perkara yang menjadi kebajikan dan kebaikan dunia dan akhirat. Apa perkara yang jadi baik dunia dan akhirat cakap. Ha, itu dia. Sekiranya didapati dalam cakapan itu tidak ada sesuatu kebaikan Malahan merupakan perbualan yang sia-sia Maka hendaklah berdiam diri Tanpa bercakap dengan perkataan sia-sia itu Itulah terlebih baik baginya Kalau cakap itu adalah sia-sia Buah sia-sia Tak ada pedah gapa dunia Tak ada pedah Duk akhirat, tak ada pedah Maknanya Duk dia lebih baik Duk dia lebih baik Ah ha, tu tak ada kena ada surat teh melekat tulis, pun tak ada kata kita tu. Ha, jadi <coughs> kita buat timbangnya lah dalam cakap kita tu. Ha buruk ataupun baik. Ha, kalaulah baik kita cakap, kalaulah nampak atau tak ada baik pun tak ada. Jadi sia-sia, ha? Tu saja cakap. Yang jadi cakap sia-sia ni walaupun tak dosa tapi ia rugi. Dia boleh rugi. Ha, hak labu ni hak baik ke tu so ya. dengan itu maknanya <coughs> kita di pentas supaya sentiasa cakap baiklah. Yang kelima antara tanda-tanda orang beriman ialah memberi layanan baik kepada tamu. Ini sebagai kesimpulan. Ha, tanda orang beriman ni ialah we baik pada lebih layanan baik pada tamu, berhubungi satu rahim dengan keluarga, dan bercakap yang benar baik atau berdiam muluk di perkara, yang buruk ha, itu inilah dalam hadis yang mana kita belajar ni maka adakah kita dapat sampai pada matlamat yang mana kita sebut pada awal tadi tiga matlamat tu ha, jadi kliklah pada apa dia kebolehan kita lah itulah kaum muslimin dan muslimat satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana ada sama kita hari ini di dalam buku pembinaan diri kita maka ini satu daripada cara kita nak bina diri kita ialah apa wilayah yang baik pada tamu hubung istitul rahim yang keluarga dan bercakap baik maka kalaulah kita ni boleh buat dua tiga perkara ni pun masyaallah alhamdulillah ana minggu ni kita boleh buat apa dia layar tetamu ataupun istitul rahim ataupun kita cakap baik dan sebagainya ha, maka kita hisaplah diri kita apa yang mana kita buat hari ini kita kira kata kita, kita we labo dalam negara kita modal tapi kita hari ini kita kira kata nak berniaga we modal apa modal umur kita modal umur kita ni ha, jadi modal umur kita ni kita kira we labo kira we labo semua ha, alah mana dapat labo ha kita buatlah Ah ha, itu dia <coughs> itulah kaum muslimin dan muslimat hadis yang mana ada sama kita hari ini dan apa dia kita berpindah pula pada satu pada hadis 40 kita ni dan kita ada lagi tak habis lagi sikit lagi ni maka waktu ni kita setakat ini, insyaallah. insya-Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad wasallam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil al aliyyil azim. Wassallallahu ala sayyidina wa habibina al, -habib al mustafa Muhammad wa ala alihi wasajma'in. Al Kaum muslimin dan muslimat yang sekalian, marilah kita klik pada hadis hidangan ruhi. Ha, siapa yang ada hadis 40 hidangan ruhi yang mana kita dok baca semua ni. kita dok pada muka yang 74. Ha. Hadis 35 muka 74. Tajuknya mengenang keburukan diri. Ah ha, penting juga. Ah ha, Penting hadis ni penting ni. Ha. Mengenang keburukan diri. Untuk kita nak kenal keburukan diri kita. Qala sallallahu alaihi wasallam Inna syarrun nasi manzilatan indallahi yaumal qiyamah man wadada man wadahu au nas itika fuhsihi hadis riwayat muslim dalam rakam 73 ki 2591 nabi kata inna sarran nas manzilatan Allah yaumal qiyamah man wadahu au tarakahu nas itika fuhsihi maksudnya Sesungguhnya seburuk-buruk manusia di segi kedudukannya di sisi Allah pada hari kiamat ialah mereka yang ia ditinggalkan dia oleh manusia ramai kerana takut keburukannya. Sesungguhnya seburuk-buruk manusia, seburuk-buruk manusia, sejahat-jahat manusia, habis tak molek manusia lah di sisi Allah. Di segi kedudukannya di sisi Allah pada hari kiamat. Seburuk-buruk manusia pada kiamat sisi Allah Siapa dia? Ialah mereka yang ditinggalkan ya oleh manusia Ramai Ialah orang yang manusia ramai tinggal dia Tak buat kira dengan dia eh? Itika apu Kerana takut keburukannya ha, Ini adalah neraca untuk kita nak kenali kita sendiri eh, Neraca untuk kita nak kenali kita sendiri jadi sebuah buruk manusia sisi Allah pada akhirat esok ialah manusia yang mana orang ramai ni tinggal atau sebab kira dengan dia kerana kebuk ke mana ada pada dia eh? orang tak sebab kira dengan kita kerana kebuk ke mana ada pada kita ni orang tak sebab kira dengan kita ha, cakap hudoh, eh? maki kau orang ha, dan sebagainya ikutlah itu pusih itu kebuk yang mana ada pada dia tu kalau mana syah tak sewa kira kita kerana sifat tu ada pada kita celah kata kita tak molek diri kita ni eh tak molek diri kita ni ha tu dia ini neraca patut nak kenal diri sendiri patut kita sendiri rukun diri kita sendiri kita tengok antisari sari pengajaran pada hadis ini hadis ini memberi suatu kaedah penting untuk seseorang mengenalkan diri sendiri di kalangan masyarakat ramai apakah dia seorang yang baik atau tidak ini adalah satu keedah yang mana Nabi kita dalam kalangan kita hidup amal aman ni Nabi beri keedah pada kita ini dia untuk kenal diri sendiri adakah kita ni seorang yang baik ataupun orang yang buruk ya. yang kedua pengukuran dan neraca yang diberi oleh Rasulullah SAW untuk mengenalkan diri ialah keadaan bermu'amalah seseorang dengan orang ramai ha, neracanya kelonya untuk nak kenal diri sendiri itu ialah muamalah kita dengan ramai lah mana muamalah kita dengan ramai sekiranya ia bertamul bermuamalah dengan orang ramai baik dan disukai oleh mereka maka itu adalah tanda baiknya di sisi Allah Subhanahu taala. kalalah kita ni muamalah dengan orang molek. Eh. Orang yang setuju dengan kita. Maka menunjuklah kata kita ni molek sisi Allah taala. Ha tu tengok muamalah muamalah kita lah. Ha ni. Tak mana kita muamalah dengan orang tu. kain kau pongoh ke gapo ke. Eh. Ha, dia kata ada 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 macam-macam kita ni bangga tak serupa. Lah. Ha. Patut nak nak kenal diri, diri, diri kita ni, ha, ambillah ambil lah Nabi bagi pada kita ni. Kena untuk kenal diri kita sendiri. Patu kita baik diri kita sendirilah macam mana kita nak membina akan diri kita sendiri itu. Ha, Kita buatlah mengikut apa yang mana datang pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sekiranya ia bertamul bermuamalah dengan orang ramai baik, kita baik dengan orang okay. dan disukai oleh oleh mereka, orang okay, bersuka suka pada kita. Ha, tak ada dok beci pada kita, tak ada dok tinggal kita. Huh. Maka itu adalah tanda baiknya di sisi Allah Subhanahu taala. Itu tanda atas kita, ha, Lepas kita, kita molek. Ha. Patut kita masing-masing tengok tengok diri sendirilah ni ni. Nah. Ha itu dia. Sekiranya dia dapati manusia meninggal dia Kalau kita dapati manusia tinggal kita Orang, -orang itu siapa kira, kira kita eh? Tidak mendekati kepadanya Tak usah dekat kita Tak usah kira, -kira kita Dan tidak ingin Untuk berkira bicara dengannya Orang, -orang itu siapa kira, kira kita eh? Bahkan mereka tidak peduli kepadanya Tak peduli Orang tak peduli pada kita Pada sore Dia pasal kena sore gitu eh. Ya ada manusia ni. Bahasa dia yang kena. Ya. Orang tu orang tu asyik kira dengan dia. Disebabkan keburukan dan kejahatan yang dilakukannya, sebab keburukan dan kejahatan yang mana dia buat tu, maka orang tu kira dengan dia. Tak masuk dekat tu asyik kira dengan dia dan sebagainya. Maka itu menunjukkan dia adalah orang yang buruk kedudukannya di sisi Allah Azza wa Jalla. Ha, itu tanda kata dia tu buruk sisi Allah Azza ha, wa Jal Ini kita lah Tengok diri kita sendiri Maknanya manusia Allah Azza wa kira kita tu Kerana keburukan Di mana ada pada kita Bukan kerana kebaikan eh. Bukan kerana kebaikan Dia terkadar dia juga Manusia yang mana tak saya kira kita tu Setengah manusia Sebahagian manusia Kerana kebaikan yang mana kita buat tu Ya deki kebaikan dan sebagainya Ha, tak saya baikkan kita. Ha tu tadi saya kira, kira tu tu. Mana? Kita tengok ihsan yang mana kita buat tu ihsan ataupun bukan ihsan, kebaikan ataupun bukan kebaikan yang mana kita buat tu. Kalau kebaikan kita buat yang tak kena kebaikan itu, itu adalah ah, ha, tak demo tu tu. Kita sisi Allah tu betul dengan dengan tak ada apalah. Ana. Yang ketiga, keliaran manusia dan ketidakpeduli mereka terhadapnya adalah berpunca dari keburukan yang keluar daripadanya ni dia orang liar dengan kita orang tak peduli kita tu sebab keburukan daripada pada kita ada ada keburukan pada kita sekerak pun amai tolong akak sekerak orang asal lima lima pun amai Kelipah ada nah. Nampak tak? Jemua getah pun Amai nah. Ha. Jadi Orang tak kira ni Pusih ada tu Kebukkan ke mana, mana ada pada dia tu ha, Maka menunjuk kata Dia tu adalah Tak mualat sisi Allah Ta'ala Jadi bila kita nampak atau orang tak molek lagu tu tu kita ukur diri kita pula sudah sudah diri kita sendiri kalau kita duduk tempat tu dia duduk tempat tu tak molek dah kita pun jangan duduk tempat tu lah jangan duduk tempat tu tak molek juga kalau kita kita duduk sebuah tu ini sama ada keburukan itu pada perbuatannya segi perbuatan sebab saat inilah ambil belakang Eh tinggal apa Orang oh, okay. ni Ini sama nak keburukan tu pada perbuatannya, tingkah lakunya, atau perkataannya, atau kata eh, kata eh push, cakap buruk, cakap tak mulak maki kau kata jahat kau pada orang sebagainya, agak okay, tak sih buat kira dengan dia, maka itu menunjuk kata dia tu tidak mulak sesiapa Allah Ta'ala Maka hendaklah seseorang itu menyedari adakah perkara itu ada pada dirinya atau tidak Setiap ha, seorang itu maknanya kenal diri sendiri lah Kalau ada atau tak ada pada tubuh kita itu ha, maka kita kenal diri sendiri Ini adalah pengukuran dan raca yang mana Nabi SAW beri kepada kita ha, Lepas itu kita lah naik takil dia tengok, ukur tengok antara keburukan yang meliarkan manusia untuk mempedulikannya ataupun dari mempedulikannya keburukan yang mana meliarkan manusia daripada nak pedulikan kepada kita tu ialah keburukan lidah ha, supaya dia tak dia lah. ha, keburukan lidah ni besar sekali ha, keburukan lidah Kebuk sama ada keburukan itu dalam bentuk maki hamun maki korek, mengumpat mencaci, mencela, membantah, berkelahi dan sebagainya. Ha, jadi ini masalah keburukan. Buat buku balah belakang orang, okay. buku kelahi belakang orang, okay. maki kau okay. orang dan sebagainya. Orang tak sebab kira dengan dia lah. Ha, sebab dia maki kau okay. orang dan sebagainya. Ha, jadi ini dia antara keburukan. Keburukan lidah ni adalah besar sekali. Ha, besar sekali. Lidah yang tidak bertulang ni, dia boleh cakap belakang, maka keluar pada dia tu adalah bahaya kalau tidak bukanlah benda yang baik. Ha, kemudian baik okeylah. Hmm. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata inna abdur rijal ila Allah al aladul khasim. Ah, ha, ini, ini kenapa kena molek ni. Kena bagi ingat ni ni. Inna abdur rijal ila Allah al aladul khasim. Rawahu Muslim hadis rakam 6951. Maksudnya sesungguhnya semarah-marah lelaki pada Allah ialah orang yang banyak berbalah bantah, banyak berdebat tanpa memberi alasan yang benar. Ha. ini Jadi se semarah marah manusia kepada Allah ialah orang yang berbalah balah dengan orang. berbalah balah dengan orang. Cari buku balah macam. Ha. Tak ada benda nak balah pun ya wak cokeh juga yang nak jadi buku balah. Nah. Ha tu pakai al-aladul khasim. Aladul khasim. Dia ya suka nak balah, nak berdebat, nak hujah dengan orang semacam dengan alasan yang tidak sebenar dengan alasan yang tidak sebenar ha, jadi hak ini kena ha, kita nak mengelak benar ni jangan cari buku nak balah orang semacam dak <tuh> itu adalah suatu akhlak yang buruk yang akan diliari manusia dari mendekatinya ini satu pada akhlak yang buruk yang mana manusia itu akan liah daripada kita Ha, bila manusia liah pada kita ni Ha, kita masuk ada hadis ni ada hadis syarun nas manzilatan indallahi yaumil qiyamah sebuah-buah manusia uh, di sisi Allah taala pada kepada hari akhirat esok ya. oleh itu dikehendaki daripada setiap muslim menjauhi bertangkar lidah kena ha, dengan itulah hendaklah kita ni orang muslim jauh daripada bertangkar lidah daripada balah lidah ha, daripada balah pun cari nak cari buku balah macam buku nak berdebat dengan orang macam, buku nak ha, nak kelahi dengan orang macam ni ya ada manusia besi ini, bukan tak ada ni ya ada ha tu suka nak balah dengan orang suka nak buat buku dengan orang ha duk dana pun ada buku balah lah dengan dengan, dia ni ha ni panggil aladul aladul khasim aladul khasim ni ha aladul khasim ni Al oleh itu dikehendaki daripada setiap muslim menjauhi bertangkar lidah dan hendaklah sentiasa berucap dengan kelima-kelima yang baik. Ha. Bahkan hendaklah kita tu sentiasa mengucap kelima-kelima yang baik. Karena kelima yang baik itu adalah suatu sedekah. Kita ucap kelima yang baik itu suatu sedekah. Ha. Jadi kita gunakan lidah tu wujud sedekah belaka. ini sedekah. Kita tunjuk benda baik pada orang di disedekah Rakyat benda baik pada orang di disedekah Benda baik ni bukan benda baik akhirat hajar. tak Benda baik dunia pun jadi akhirat ha, Tunjuk dia mau ha, Buat muka tu, muka ni dan sebagainya ha, Boleh pahala dah tu ha, Jadi akhirat ha, Walaupun kita tunjuk benda dunia Tanah pokok kayu Buat tu, buat ni sebagainya ha, Masak tu, masak ni dan sebagainya Upamanya ha, Jadi itu benda baik Semua, -semua boleh pahala pada kita tu Benda baik walaupun bentuk dunia tapi di akhirat bila bila nanti jadi benda baik ha ya mesti nak balah macam ni orang tua ni tak, tak kena tak kena tak kena ni mesti nak balah nah ha ini kita jauhkan nah kelimah baik ini adalah nabi kata wal kalimatu tayyibah sadaqah mutabakun alai maksudnya kelimah yang baik itu adalah sedekah Kelimah baik itu sedekah Ah, sedekah dah Ha, kita tak ada benda nak sedekah pada orang daripada benda kebenaran Kita sedekah dengan kelimah yang baik Sedekah dengan kata-kata yang baik ha, Kita dapat pahala dah ha, Jadi kita gunakanlah lidah kita ni ha, ha Sama tara kita hidup dunia ni Pada benda-benda yang baik ha, Duk sahaja ha, Kita gerakkan lidah kita ucap Subhanallah ke apa Subhanallah, Alhamdulillah, Wallahillallah, Wallahu Akbar ha, itu berapa banyak dah ha, kalimatan khafifatan ala lisan sakilatan alal mizan dua kelimah yang mana Renge pada lidahnya subhanallah alhamdulillah Renge tapi sakilatan fil ala fil mizan berat pada timengnya ada ha, jadi kita ada pakar belakang lidah kita ada ha, tunjuk benda baik ajar benda baik ha, tunjuk dia benda molek ha, benda hak buruk kita royak kata benda tu buruk dan sebagainya maka insyaallah jadilah lidah kita tu pakar untuk kebajikan dunia dan akhirat. Ah ha, itulah kaum muslimin dan muslimat yang sekalian. Hadis yang mana ada sama kita kini adalah besar ah ha, merupakan neraca untuk kita nak kenal diri kita. Yang ni, kita tu manusia tu tinggal kita tak petara kita dengan sebab keburukan mana ada pada kita, maka celahlah kita kata kita tu duduk dalam keadaan yang tidak molek. Dah yeah ha, Kalau lah manusia terkenal pada kita ha, Dengan sebab kebaikan ha, Maka itu adalah lipah kenia Allah pada kita Yang mana kita buat tu ha, Semoga kita ni dapat Betul di kita dapat membina Kedi kita dengan benda-benda yang baik Karena ha, Kerana kita ni Dunia mazatul akhirah Dunia ni adalah tempat tanam untuk tak kira Masa dunia tanilah Tanam gapuh hak, hak, Jadi kebaikan untuk kira atau ha, tambahnya hak, hak mudahnya lidah ni hak mudah-mudah mudah sekali. Kan. Eh, Keburukan pemuda, kebaikan pemudah. Kan? Eh, Keburukan pemudah. Ha eh, jadi ke, jadi kejahatan pada kita tu, dia demo boleh, dosa dah kita. Kan? Eh, ha jadi kalau kita kebaikan pemuda, ucap subhanallah pun boleh pala dah. Alhamdulillah boleh, pala. Eh, ha jadi kita gunakanlah modal mandat anda sama kita ni pada perkara yang jadi laba pada kita dalam hidup kita. Jadi modal kita tak, tak ada banyak dah. Kan dia? Ha, rebut, rebut berniaga dengan dengan modal yang mana ada. Maka rasanya hari ini betul hari ini cukup kita sekarang insya-Allah. Ha, semoga Allah Allah Subhanahu taala hidayah dan taufik pada kita ha, dapat kita hidup kami ikut keridhaan-Nya Subhanahu Ta'ala dan ikut bagaimana ia datang pada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan apa dia, ajaran Allah Subhanahu Ta'ala insya-Allah. Sallallahu wa la wa alihi rabbil yasifun. 'alal mursalin. 'alamin. an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. 'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.